Ketinggian ilmu dimilikinya serta sifatnya yang sentiasa bersama pelajar menyebabkan Tuan Guru Haji Abdul Wahid Osman digelar sebagai mu'alim dan menjadi satu-satunya ulama' di Melaka mendapat gelaran itu. Tuan Guru Haji Abdul Wahid Uthman turut dikenali dengan nama Muallim Haji Wahid atau Haji Wahid Sungai Udan. Beliau mengasaskan pondok dikenali sebagai Madrasah An-Nuriyah Ad-Diniyah dan kini berkembang sebagai sekolah tafis, sekolah menengah, sekolah rendah dan prasekolah serta berpengalaman belajar agama di Melaka, Kelantan dan Indonesia malah tidak menghairankan kepribadiannya yang warak, zuhud dan sentiasa mendekatkan diri dengan Allah, menjadikan beliau mempunyai karamah dan dihormati ramai pelajar serta ulama sezaman sehingga menjadi pakar rujuk dalam pelbagai bidang. Beliau berpengalaman menulis beberapa kitab, antaranya Kitab As-Salam, Risalah Ilmu Falak dan lebih 10 risalah kecil. Pada awalnya, dia secara pondok. Jadi pondok tu faham-faham lah faham, dia. Ha? Nadah kitab <laughs> Nadah kitab Nadah kitab. Nada kitab macam di Kelantan jugalah secara talaqi talaqi daripada daripada awal muka surat sampailah Nada. akhir muka surat tak ada periksa tak ada ujian tak ada semak-semak kertas wala haga tak ada sapu satu pun jadi belajar saja dan kitab-kitab tadi tu yang tersebut tadi tafsir tauhid semua tadi kan fiqh uh, quran lagi apa ya Uh, apa lagi, akademik tak ada langsung semua agama, tasawuf Basahara, akhlak, bahasa Arab bahasa Arab ada Terus hmm. cara pondok dan uh, tuan guru ni pula dia tak berapa ngajar dia ngajar kuliah subuh dan maghrib, kalau dia ada di rumah dia tak masuk kelas dia dia mengajar di madrasah juga tapi tidaklah secara uh, formal. Uh, uh, subuh dan maghrib jadi dia Masih di situ. Sebab bila siang dia ada program luar. Ada kuliah-kuliah pula di luar negeri Sembilan. Kalau negeri Sembilan tu berseleralah. Kadang-kadang di Seremban, kadang-kadang di Senaling, kadang-kadang di mana sini Pada Sen. Kadang-kadang Kuala Lumpur. Jadi dia tidak sepenuh masa di di, di pondok tu ha, itu uh, tuan guru punya metode dia dah dia lebih banyak di luar berkuliah berdakwah hmm. berpolitik ha, di, di luar tu ha, ni yang anak kata anak ikut dia tu diajak dengan anak-anak yatim 4-5 orang penuh kereta buruk dia tu <coughs> sebagai sebagai penyeri majlis sebelum dia ber, ber, mengajar ataupun dia bercerama ha, ada yang disuruh dia wakil dan kau baca Quran Apalah lah ayat ni yang kau uh, syarahan Apal ni dia dah tulis tajuk-tajuk wata'awanu ke apa Apal? nah, yang tiga orang lagi bernasyid nah, itu memang program program sebelum dia mulakan ceramah ataupun kuliah dia ha, dan sambutan Alhamdulillah melangsangkan. jadi secara tak langsung hmm. hidup ha, surau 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 <tuh> intro sebelum dia ayo ada intro dan ya. ada ya. mukadimah dia hmm, sebelum dia tu ha itu memang itu memang memang tradisi dia dia bawa anak-anak yatim tu oh kalau nasyid tu nasyid sedih-sedih je macam-macam-macam-macam lele ha masa dia bawa apa dia budak-budak ha. umur budak-budak dalam -budak. budak -budak. budak -budak ya, 7 8 tahun anak kecil, kecil. ah ha. sampai umur ha. dia bawa ah ha, kadang-kadang ada yang belasan tahun jugalah mm ada yang belasan tahun dia tengok siapa yang dia nak bawa. Ah itu sedap tu. Tadi dia tukar-tukar. tukar-tukar nah, budak. Tukar-tukar budak. Dia nak bagi rasa, nak bagi apa tu mengalami suasana tu, mengajar dia tu. Hmm. Jadi oleh kerana dia terlibat dengan masyarakat luar, dia kurang tak sepenuh masa di, di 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 apa? Di madrasah di pondok ni. Hanya dia mengajar lepas kuliah Maghrib, lepas kuliah Subuh. Lepas tu dia urusan dia lah pergi cari derma dia dapat sumbangan lah di situ mana tak secara langsung dia memperkenalkan Nuria, mempromosikan sebagai duta ha, Nuria ni sekolah anak yatim itu yang ramai anak murid datang tu uh, Kaedah dia mengapal, mengapal pada mengapal tu tetap dah tu mana dia kadang-kadang satu haluan satu hala dia mengajar anak murid buka kitab menadah, menadah. Ha, jadi kalau ada soalan-soalan tu kemudian ha, dia, dia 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 jawab tegas hmm dengan anak meg tegas masuk dekat keluarga kan eh kepribadian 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 Biasalah ni kalau seorang guru kan tok guru dia boleh tak boleh longgar-longgar sangat tak boleh mesra sangat tak boleh biar ha, dia kena sifat apa tu Himau dia punya sedia tu ha, itu dia punya penyeri dia tu maknanya dia tegas tegas dan keras hmm. <laughs> bukan ganas hmm. tegas dan keras itu, tegas dengan ah tegas, ha, tegas ni maknanya undang-undang tu lah mana benda ni ha, contoh hmm. eh, yang tak datang sekolah hmm. yang tak datang ke pondok Kajar. eh, dia kejar je hmm. ha, dengan rotan dengan dia kejar supaya siapa itu tegas itu sebab benda ni benda wajib macam solat belajar tu wajib itu ni wajib Ha, itu dia tegas. Mana kalau dia rotan pun, nasabah. sabar apa pun tak mari. itu ha, dia. Maka, maka habiskan boreh ini. <laughs> dia ha, keras dia itu mana, tindak, apa ni? tindakan dia itulah. Eh, tindakan dia maknanya, ha, uh, menyebabkan anak-anak murid, Hormat. Uh, hormat dan rasa gerun hormat dan gerun pada dia kerana keras dan tegas tadi itu